Assalamualaikum. Hai kawan-kawan. Hari ini kita nak buat unboxing sushi starter kit. Yeay! Wow, cantiknya kotak ni. Macam present kan? Alah. Siap ada ribbon lagi. Siap ada tulis lagi. Specially for you. Okey, tak sabar ni. Jom buka. Mould. Ada beras. Lepas tu ada seaweed. Okey kawan-kawan. Suka ni tak ada mirin. Dipastikan halal. Ni sushi time yang buat. Ramu ada special. Bukan beli dekat orang. Special ni. Lepas tu dia ada sushi sauce and wasabi. Dengan ada seaweed flakes dengan dijual. Wow, ada take video challenge. Jangan lupa nanti kalau kotak ni ataupun barang-barang sushi ni sampai kalau korang order